Okey. Di Singapura adventure racing juga, tapi tak sehebat ni lah. Susah sekali lah. Panas, matahari panas, semua panas. Dia punya track kali ini pun memang yang betul-betul ekstrim lah. Sabah Adventure Challenge was founded by 3 or 4 of us who had been competing in several adventure races di Malaysia dan juga di luar negeri. Kebanyakan daripada kami bermula dengan acara-acara triathlon, sprint triathlon dan juga mountain biking competitions di Malaysia dan juga di Singapura dan lain-lain negara di Asia Selatan. And in the space of 2 years, daripada 5 atau 6 pasukan, kita telah dapat membawa masuk to Malaysia over 30 to 80 teams in the space of just 2 to 3 years. So what was actually an event that was meant to be for friends became an international event just through word of mouth and reputation. National Park telah diwartakan sebagai World Heritage antaranya. Jadi kita merasakan bahawa ini adalah satu daya tarikan kepada mereka untuk datang, dan selepas itu melihat di kiri kanan perjalanan, sepanjang perjalanan mereka ini yang memperlihatkan suasana perkampungan, sungai yang belum tercemar dan sebagainya dan sebagainya. Dan ini mungkin akan menarik perhatian lebih ramai pelancong di masa-masa akan datang. Pada hari ini, program-program berbentuk lasak dan mencabar seakan-akan menjadi suatu trend bagi golongan yang ingin menguji kekuatan mental dan fizikal mereka. Kita juga sepatutnya merasa bertuah kerana memiliki tempat-tempat yang boleh dibangunkan sebagai lokasi bagi penganjuran program-program yang berbentuk lasak dan mencabar. Salah satu yang dianggap sebagai acara sukan tahan lasak yang terpanjang ialah Sabah Adventure Challenge. Sabah menjadi perhatian kerana menyediakan bukan sahaja cabaran lasak sebenar, tetapi juga memberi ruang kepada peserta menikmati keindahan alam semula jadi serta keaslian buminya yang kaya dengan pelbagai spesies flora dan fauna. Jikalau kamu berbanding, if you try to compare triathlons and adventure races, they're not that far apart in disciplines, meaning that you basically have what we call transitions from one activity to another. Now with adventure racing, because you're taking an athlete out into a different environment, I always believe that adventure races needed to be a good mix of events, meaning mountain biking, you needed to have a water activity, either tire tubing or kayaking. You needed to have some sort of rope skills involved, and you also needed to have a great deal of navigation and orienteering involved as well. Now, this whole concept of adventure racing was really developed by the French and the New Zealanders, who had a great passion for outdoors. Now, as far as triathlons go, a great number of triathletes do adventure races because it gives them a nice variety away from just running on the road, because triathlons kebanyakan aktivitinya di jalan raya. It's on the main road, and some people find that a little bit monotonous, meaning it's the same thing over and over again. Adventure racing, different challenges, different skills required, and a lot of teamwork. Triathlons, it's one man, you're on your own. With adventure races, you work as a team, so some people actually find that beneficial. Sabah Adventure Challenge mula diasaskan pada tahun 1998 oleh V. Martin, Dr. Klaus Peterson, Captain Taz Lorry dan Datuk Hashim dengan misi untuk memperkenalkan sukan cabaran lasak sekaligus menarik peserta ke Sabah. Sabah Adventure Challenge yang kini memasuki edisi ke-7 menempa nama sebagai acara sukan tahan lasak tertua dan terjauh dari segi jarak di Asia Tenggara dengan diadakan selama 3 hari setiap tahun.
dengan moto hadapi cabaran atau take up the challenge. Sabah Adventure Challenge disifatkan sebagai batu loncatan untuk pasukan mahupun peserta terlibat dengan sukan cabaran lasak yang lebih besar seperti Eco Challenge. Sabah Adventure Challenge nyata berbeza dengan sukan cabaran lasak lain kerana dikatakan menyediakan lebih banyak cabaran dan ia dipertandingkan sebagai acara berpasukan. Kita ada dua kategori, the extreme and adventure. It is very hard for us to know how good a team will be or how will they perform in either category. Now for the extreme, that is really for athletes that are experienced, that are at a certain level in their performance and their abilities, and we give everybody an opportunity. Kalau mereka rasa mereka dapat siapkan aktiviti-aktiviti dan juga the distances that we have set each day for the extreme category, then obviously we let them do it. But let's say they don't get to a certain checkpoint within a certain time of the day, and we know they've still got a long way to go on that particular day, then obviously we know they're not going to make it back to the finish, at a reasonable hour. Then we just say, look, you stop at the next checkpoint, you take the time penalties, but we don't disqualify you. You carry on the next day. It's not over for you. And I think some teams accept that, because obviously the distances for the extreme as opposed to adventure, there is a big gap in distances. Sabah Adventure Challenge ini sebagai satu peluang kepada anak-anak muda, khususnya daripada Malaysia, untuk belajar menyertai dalam satu jenis sukan yang berbentuk berunsurkan ekoturism, memberi ketahanan mental, dan yang penting sekali ialah dalam sukan ini anak-anak Sabah khususnya daripada Malaysia boleh berlatih bagaimana sebenarnya menganjur, menyertai dan seterusnya menarik secara tidak langsung kedatangan pelancong ke negara kita ini khususnya, dan pada negeri Sabah juga pada keseluruhannya. Sabah Adventure Challenge yang dilangsungkan di sekitar Taman Negara Gunung Kinabalu dan Kiuru Sabah bermula dari 14 hingga 16 April 2006 membabitkan 30 buah pasukan yang mengandungi 2 peserta setiap pasukan bertanding bagi merebut hadiah bernilai hampir RM10,000. Kebanyakan pasukan adalah dari negara Hong Kong, Singapura, New Zealand, Australia, United Kingdom dan Kanada serta beberapa pasukan tempatan. Pertandingan ni memang payah sebab saya tak expect banyak sangat bukit bukau yang kita kena panjat lah. Sebab kita ingat sikit je, tapi sebab dah training, dah fikir sangat-sangat macam mana kita nak lalui kan. Boleh lah, it's all mental lah. Kalau kita berbanding cuaca kami di Malaysia dengan kebanyakan negara-negara lain di Australia, New Zealand, di mana mereka membuat acara sukan tahan lasak, our weather is extremely brutal. I use the word brutal because that is probably the best word to use. Our humidity, the heat that we have, a lot of participants generally will not last beyond a certain number of hours. If we were to get them just to stick to 1 or 2 activities only, we give them the opportunity to cool down
by doing a river activity. We give them an opportunity to slow down as well, take a break by doing maybe a rope section or abseil section. And this we find makes a great deal of difference in allowing them the opportunity to finish the race. Whereas there are some races that are extremely tough, that don't have what we call a cooling period, where they get into a river, do a very short tire tube and cool off, or even the kayak section. A change in activities from just using one particular set of muscles, that is a running activity or even mountain biking. But Sabah Adventure Challenge, we believe that there should be a nice mix of activities, a nice mix of events to give everybody an opportunity to basically test their strengths. Because there are some good runners and there are some poor mountain bikers, and there are some obviously poor mountain bikers and some very strong runners. It depends on the athlete. Everybody's got their strengths and weaknesses. Triathlon dia punya cabaran dia fix. Memang you dah tahu dah apa you nak. You kena swim, lepas tu you kena berbasikal, lepas tu you kena berlari kan. Dalam Adventure Challenge ni, dia lebih bergantung kepada luck juga, nasib lah. And then dia punya cabaran tu you tak tahu. Sampai hari ni baru you tahu. Kan? Jadi hari ni you plan lah apa you nak buat semua kan. Itulah. Apa yang unik mengenai Sabah Adventure Challenge ialah peserta dalam pasukan tidak akan mengetahui apakah bentuk cabaran atau halangan yang perlu mereka lalui sebelum pertandingan bermula. Hanya apabila acara akan dijalankan barulah para peserta diberitahu apakah acara yang menanti mereka dan perlu dilakukan sepanjang 3 hari kejohanan berlangsung. Hari pertama, peserta dilepaskan untuk mencari laluan yang perlu dituju menggunakan kompas dan peta bagi membantu mereka ke acara yang perlu mereka lakukan. Apabila selesai, peserta dikehendaki berbasikal sejauh hampir 40 km dengan berbasikal bukit di sekitar Gunung Kinabalu yang mencapai ketinggian 5,000 meter. Jalan berliku dan berbatu sememangnya menjadi halangan yang sekaligus memastikan peserta perlu berhati-hati dan menggunakan basikal yang benar-benar baik. Selesai berbasikal, peserta kemudiannya dikendaki untuk melakukan acara Flying Fox. Triathlon dengan adventure dia lain sikit because aktiviti-aktiviti yang kita buat semua dia bukan sama dia. Kita kena guna seluruh badan yang otot-otot yang lain bukan yang sama saja. Macam marathon kita guna kaki, adventure kita guna seluruh badan, macam kita ada kayaking, berenang, mountain biking dengan lari juga. So dia lagi susah, adventure kena training seluruh badan. So, training kena spesifik. Peserta setiap pasukan dikehendaki untuk mendaki berbasikal di jalan kampung yang berbukit selain berkayak dari Likas hingga ke Tanjung Aru. Nampak mudah tetapi dengan kudrat yang semakin lemah, ia pasti menjadi sesuatu yang sukar. Peserta yang berjaya melepasi acara Flying Fox kemudiannya akan menuju ke acara terakhir, iaitu tire tubing atau brakit menggunakan tayar menuju ke garisan penamat di Kampung Melanggang. Hold the legs up. So am I 7-4? Yes, that's right. Setiap peserta perlu mengemudi perjalanan mereka untuk menuju ke checkpoint yang diwajibkan sepanjang laluan perlumbaan dan juga menyelesaikan ujian yang memerlukan mereka merentas desa menggunakan kompas dan peta. Sabah Adventure Challenge dipertandingkan dalam 2 kategori, iaitu kelas ekstrim dan juga kelas adventure. Seperti pada hari yang pertama, hari kedua Sukan Cabaran Lasak Sabah, biarkan peserta ternanti-nanti